Bus, bus, bus. Flag captured. Flag dropped. Tak ada orang main sini. Fire in the hole. Tak ada orang main sini tu. Alah, sana. Dua-dua reshot lah. Headshot. Mana bangang? Soal apa dia tak bunuh aku? Mana aku tahu. Excellent. Alah, aku buta babi. Fire in the hole. Gas, gas, gas. Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole. Bad. Successfully captured. Fire in the hole. Flag
Double kill. Kung ano para mawala sa pwede doon sa flag dropped. Team victorious. The pre-fire aku, itu dua kira tu. Nombor nombor.